Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Selamat berbuka puasa kepada rekan-rekan yang beragama Islam dimanapun Anda berada. Tidak lama lagi kita menyambut Hari Raya. Pasti semua orang sedang sedia untuk bersiap-siap membeli pakaian dan sebagainya. Namun ada juga ahli politik ini yang makin susah hati. Ada juga ahli politik yang kita akan sebut sebentar lagi nih, mungkin sudah lupa, sudah tak boleh ingat apa-apa lagi selain daripada coba untuk menyelamatkan diri. Yang hangat juga di dalam media sosial adalah apabila Najib Tun Razak telah bersama-sama makan di Istana Negara. Ada banyak reaksi daripada netizen. Apa reaksi kamu? Saya pun tidak tahu. Saya pun tidak berani untuk komen karena perkara ini sangat sensitif. Walau bagaimanapun ramai memberikan komen tentang perkara tersebut apabila Najib telah bersama dijemput, menjadi jemputan bersama di dalam berbuka puasa di Istana Negara pada beberapa hari yang lepas. Dalam makan malam di Istana Negara tersebut, beberapa orang VIP telah bersama dalam gambar. Antaranya Ketua Pembangkang, bekas Ketua Hakim Negara, Speaker Dewan Rakyat, Perdana Menteri, dan juga Najib Tun Razak. Ada yang memaparkan gambar tersebut. Mereka bertanya atas kapasiti apa Najib jadi jemputan dalam makan malam tersebut. Ada yang menulis Anwar Ibrahim sebagai Ketua Pembangkang. Ada yang menulis Ismail Sabri Yaakob sebagai Perdana Menteri. Ada yang menulis Speaker Azhar Azizan Harun sebagai Speaker Dewan Rakyat. Tetapi Najib tak tahu nak tulis apa pula peranannya dalam negara pada saat ini. Ada yang menulis, mereka tulis di kepala kepada gambar tersebut, memalukan negara. Itu yang sedang tular dalam media sosial. Ramai orang post di dalam channel saya, personal message dengan saya, suka komen. Tapi aku tak berani komen sangatlah tentang perkara itu, karena itu melibatkan isu yang sensitif. Jadi pandai-pandailah kamu sendiri memberikan komen tentang hal tersebut. Dan aku tahu kamu pun telah memberikan komen perkara-perkara tersebut. Tapi malam ini aku nak cerita tentang isu di mana ramai orang yang masih percaya bahwa skandal 1MDB ini adalah konspirasi politik. Aku sebenarnya masih bingung. Aku sebenarnya masih heran. Kenapa ramai rakyat Malaysia, bukan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 orang, bukan 1000, bukan 2000, tapi boleh capai sampai juta orang yang percaya, masih percaya bahwa skandal 1MDB adalah konspirasi politik. Kalau benar ini konspirasi politik, itu tidak akan melibatkan negara-negara yang lain, apalagi sampai boleh dijatuhkan hukuman. Tapi daripada maklumat asal serta laporan media massa, tempatan dan antarabangsa, tidak kurang daripada 10 orang telah didapati bersalah terbabit dalam skandal 1MDB. Ada antara mereka sudah selesai menjalani hukuman penjara dan telah membayar denda. Ini yang paling menghairankan dan ini yang paling luar biasa. Ada antara mereka yang sudah selesai menjalani hukuman penjara dan ada yang sudah membayar denda. Semuanya ada kaitan dan berkait, bahkan bukan ada kaitan, memang berkait dengan 1MDB. Jadi apa guna mereka di penjara kalau semua ini hanya konspirasi? Aku pun tak tahulah ada orang sanggup di penjara kah untuk terlibat dalam konspirasi. Siapa orang yang sanggup aku pun tak tahu. Hanya orang bodoh yang sanggup. Adalah juga yang sudah didapati bersalah, dijatuhkan hukuman dan dalam peringkat akhir rayuan, seperti Muhammad Najib Abdul Razak. Walau bagaimanapun Najib Razak di dalam beliau telah dijatuhkan hukuman penjara 12 tahun dan denda 210 juta. Najib Razak masih dalam rayuan. Tetapi kemarin dulu satu isu yang paling mengejutkan saya apabila seorang pesawah yang telah menyebabkan kecederaan parah terhadap rakannya yang dipenjara 6 tahun telah berjaya mendapatkan rayuan untuk tidak dipenjara serta-merta
apabila memetik kes Najib. Peguamnya memetik kes Najib dan beliau mendapat keputusan yang amat baik untuk dia, yaitu ditangguhkan hukumannya setelah memetik kes Najib. Mereka dibicarakan antara pesalah-pesalah yang berkaitan dengan 1MDB. Bukti bahwa 1MDB bukan konspirasi politik adalah mereka dibicarakan dan dihukum di Singapura, Emirat Arab Bersatu UAE, Amerika Syarikat, dan Malaysia. Jelas daripada tindakan 3 negara asing itu, mereka tidak mahu melengah-lengahkan penyudahan episode kotor 1MDB. Singapura membicarakan dan menghukum penjenayah kolar putih ini seawal tahun 2016. Ini sebelum jatuh dan tumbangnya Barisan Nasional 2018 tumbang, 2016 belum tumbang lagi. Tapi sudah ada yang dipenjarakan, sudah ada yang didenda. Kalau kita masih ingat, skandal ini bermula terdedah pada tahun 2013 apabila Jolo berbelanjasakan di Pulau Pinang ketika pilihan raya umum tahun itu. Di Malaysia yang berupa negara tuan rumah kepada 1MDB, perbicaraan masih berjalan. Berhati-hati mengulas, jangan sampai dituduh menghina mahkamah. Carian atas talian yang saya lakukan mendapati watak-watak berikut telah atau sedang dibicarakan, ditapati bersalah dan dihukum. Majoriti telah atau sedang menjalani hukuman penjara. Kalau ada yang tercicir, saya mohon maaf. Mereka adalah: pertama, Najib Tun Razak dalam rayuan di Mahkamah Persekutuan telah dijatuhkan hukuman penjara 72 tahun, akan jalani 12 tahun penjara dan denda 210 juta. Dia juga menghadapi beberapa kes lagi berkaitan 1MDB. Yo Jewe, bekas eksekutif bank BSI, dipenjara selama 54 bulan di Singapura. Yeo Yek Chi, bekas eksekutif bank SI, dihukum juga penjara 18 bulan oleh Mahkamah Singapura. Waivoni Siah Yeo Fong, bekas eksekutif bank BSI, juga dihukum penjara 2 minggu oleh Mahkamah Singapura. Jan Strup Zengger, bekas pengurus Falcon Private Bank, EJ, juga dipenjarakan 28 minggu oleh Mahkamah Singapura. Kadem Al-Kubaisi, bekas ketua eksekutif International Petroleum Investment Corporation IPIC Abu Dhabi, dipenjarakan 15 tahun. Ini lebih panjang hukumannya daripada Najib. Dipenjara 15 tahun oleh Mahkamah Abu Dhabi pada 2019. Jadi bermaksud hari ini masih dipenjara. Muhammad Badawi Al-Hussein, warga negara Amerika Syarikat, bekas ketua eksekutif Abar Investment, dihukum penjara 10 tahun oleh Mahkamah Jenayah Abu Dhabi pada tahun 2019. Yang terkini, Raja Eng telah dan bekas eksekutif kanan Goldman Sachs di Malaysia didapati bersalah oleh Mahkamah Persekutuan Amerika dan berdepan kemungkinan penjara 30 tahun. Tim Lesner, bekas pengerusi Goldman Sachs di Asia Tenggara, mengaku bersalah di Amerika tapi belum dijatuhkan hukuman. Tam Kin Long, dikenali sebagai Fat Eric, orang kanan Jolo. Tahun lepas, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur memerintahkannya membayar hampir RM68 juta tunggakan cukai. Anak tiri Najib, Riza Sahrir Abdul Aziz atau Riza Aziz, anak kepada Rosmah Mansur dengan suami pertama, dilepas tanpa dibebaskan oleh Mahkamah Kuala Lumpur Session Kuala Lumpur pada 13 Mei 2020 atas tuduhan penggubahan wang haram ES 248 juta, kira-kira RM 1.25 bilion, berkaitan penyelewengan dana 1MDB. Dia dilaporkan membayar balik sebahagian duit curi itu. Persoalannya, apalagi yang kita nak kata kalau ada lagi manusia yang masih diperbodohkan dan percaya bahwa ini adalah konspirasi politik. Mendedahkan kejahatan dan jenayah bukan konspirasi, ia adalah kewajiban. Apatah lagi kes macam 1MDB yang satu dunia tahu. Jadi,
Mereka yang percaya dengan teori konspirasi ini sama ada terencat pemikiran atau tertutup mata hati akibat percaya kepada mentera, mendram, sihir, daya, laskar cyber, dan termakan dedak. Ditulis oleh Kadir Jasin, tokoh wartawan negara. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe, dan kita jumpa lagi. Bye-bye.